Manakala Datuk Seri John Siki berkata Majlis Adat Istiadat Sarawak (MAIS) terus berusaha menjaga adat dan budaya kumpulan etnik yang ada di negeri ini. Ujarnya, Sarawak mempunyai sekitar 34 hingga 44 bangsa dan suku kaum yang berbeza. So ini adalah satu cabaran bagi Ketua Majlis Adat Istiadat untuk menyelaraskan supaya adat boleh diguna pakai setiap major ethnic group. Saya kata major lah. Major yang kita ada sekarang ialah Iban, Bedayuh, Orang Ulu and Melanau. Beliau berkata demikian semasa sidang media selepas ucapan penggulungan kementeriannya. Dalam pada itu, Adun Kakus itu menambah Mahkamah Bumi Putera Sarawak turut akan dinaik taraf dan diselaraskan seperti Mahkamah Sivil dan Mahkamah Syariah. Jadi kajian telah dibuat, all the work are being done by the expert, sudah siap semua, and then seperti yang telah menyatakan tadi akan kita orang bercadang dan ingin supaya ia di table di DUN pada Mei sitting tahun depan.